English 3. Unit 6. I have a new friend. 1. Straight. 2. Cousin. 3. Doll. 4. Do not. Don't. 5. A new friend. 6. Favorite. 7. Black. 8. Have. 9. Hair. 10. Straight hair. 11. Over there. 12. Dear Kim. 13. Look. 14. Has. 15. Thin. 16. Friend. 17. Favorite toy. 18. Short. 19. I. 20. All. 21. And. 22. Blue eyes. 23. Picture of. 24. Curly hair. 25. New. 26. Toy. 27. Kite. 28. Curly. 29. Long. 30. Picture.